Assalamualaikum. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ni Ustaz nak ceramah pasal anak derhaka mak. Anak derhaka mak. Kak Ustaz ni, Ustaz dari main ni. Ustaz ni. Panah dah rada ni. Panah dah rada Ustaz. Ustaz dah penuh pun. Derhaka mak. Kalau derhaka mak ni, maksud api neraka ni, jahanam tu. Itulah. Tu. Lagi pun, mak kok beranak ke kita? Bukan kita beranak ke mak. Ustaz khabar tu. Kita ni kena jaga mak. Siapa nak masuk syurga? Semua nak masuk syurga. Tak ada masuk api neraka yang jahanam tu. Kok atang ada tu. Syaitan ada tu. Tak payah. Dengar cakap Ustaz.